Lah, hidup lho, hidup lho. Lah, kau tu jangan lepas. Dia tu tampak lho lawak dari lawa. Dia susah nak hidup. Susah nak hidup? Susah nak hidup. Ayolah. Dia ilih kalau nak asok tu. Jadi mau dilepas gitu? Iya. Lah, lah. Lepas apa pelan awak? Oh, ya, orangnya turunin aja orangnya, turunin. Lah, lah, apa? Yuk. Uang kecil ni hari pakai alat uang kapal awak orang kecil tu lah dia lah. Sit. Lepas. Wis, patan. Lepas lo mak hidup deh. Lah ke? Lah ya. Dia ada paksa tali aduh deh. Oh, oh. Kita tali anak dah jadi amat tengah ambil je. Tak ada ke tali anak. Buat ke tali anak. Kita akan